Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis kata sederhana, hewan-hewan. Kuda, kuda. Kuku. Ada kuda. Kuku. Ada kuda. Kuda, kuda. Sapi. S asa P ipi sapi. Sapi. S asa P ipi. S asa P ipi sapi. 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 Komodo, komodo. Koko, momo, dodo, komodo. Komodo, komodo. Komodo, komodo. Kupu, kupu. Kuku, pupu. Kuku, pupu. Kupu, kupu. Ku, pu, ku, pu, kupu, kupu. Ku, pu, ku, pu, kupu, kupu. Kura, kura. Kuku. Rara. Kuku. Rara. Kura, kura. Ku. Ra. Ku. Ra, kura, kura. Ku, ra, ku, ra, kura, kura. Harimau. Ha, a, r, i, m, a, u. Harimau. Ha a ha. R i ri. M a ma. U. Harimau. Ha. Ri. Ma. U. Harimau. Ha. Ri. Mau, harimau. Hiu, h i u, hiu, h i hi u, hiu, hiu, h i u, hiu. Buaya.
B U A Y A 부아야 B U 부 A Y A 야 부아야 부 A 야 부아야 부 아, 야, 부아야. 아, 양. 아, 예, 아, 엠, 양. 아, 양. 아, 예, 아, 엠, 양. 아, 양. 아, 양. 아, 양. 코알라 까 오 아 엘 아 코알라 까 오 코 아 엘 알라 코알라 코 아 라 코알라 코 아 라, 코알라.